Okey, Assalamualaikum kembali lagi. So, kita bersiaran hari ni 18 hari bulan 4 lah. April, 18 April. Dah hujung Syawal dah, dalam 29 Syawal dah kot. So last ataupun ni 30 Syawal dah lah. So ni dah last lah. So biasalah kita dah sedia, kita dah ready barang-barang kita. Banyak juga hari ni kita nak test bateri. So kita ada 5 inch dengan 7 inch lah hari ni kita bawa. So ni macam biasa lah, pot biasa kita. So nampak gaya macam lepas hujan ni cantik lah, sebab dia ada kabus-kabus ni kan. Okay. So hari ni banyak bateri baru kita nak test. So tu yang kita dah awal sikit lah, pukul 8. So pukul 8 kita dah datang. Tu keadaan dia hari ni nampak menarik lah. So angin tak ada, tu yang penting. Angin tak ada ni memang best lah kalau kita nak test. Okay, apa lagi? Pukul 8.19 lah hari ni. So kembali lagi kita untuk sesi pada hari ni 19 hari bulan April. Ni kita ada satu port 5 inch. So 5 inch ni orang lain punya lah, kita perlu set upkan dia. So itu ada problem ESC. So ada satu motor ni dia, bila kita test dia pusing. Tapi bila kita nak arm semua, dia sekejap pusing, lepas tu dia dah down. So kita suspect dia punya ESC. Kita dah tukar ESC, benda yang sama berlaku. So bila kita investigate, dia punya FC ni problem. FC ni FC baru, tapi dia dah lama beli. Lepas tu dia beli daripada orang rasanya, second. Lepas tu dia baru nak pakai. So rupanya dia punya dia punya apa nama, motor number 1 punya controller tu dia ada problem. Jadi kita tukar dekat LED. So kita solder dekat pad LED tu, lepas tu kita configure dalam Betaflight, dia okay. So hari ni kita nak test lah. So hajatnya memang nak letak LED semua, tapi kita kena tahu dulu apa problem dia. So kalau tidak, FC ni tak boleh pakai lah, kita kena pakai yang lain. So itu satu. Lepas tu kita ada ni drone quad kita yang baru fly sekali lah hari tu. Berapa Ramadan hari tu, 7 Ramadan itu baru kita fly sekali lah. So, hari ni kita akan pakai yang ni lah. Okay, so bateri dia memang banyak lah hari ni kita nak test. So ni back bateri kita. Kita je susun dulu lah. So ni 26. Saiz dia 26 650 7000 mAh 6S. So ni yang kita baru buat lah. Ni kita saja nak test je. Ni 4S punya bateri. So yang ni 6S punya bateri. Saiz standard untuk 5 inch. Jadi kita ada 5 inch tu senang lah kita nak test. So kita ada 3 biji yang baru. Jadi kita belum letak label lagi lah. So ni baru solder. So kita nak test juga 3 biji ni. So kalau okay, baru kita boleh hantar kat customer lah. Ini 6S saiz 21,000 lah. 21,700. Yang ni yang besarnya. So ni pun kita test hari ni. Itu pun baru, belum pernah fly lagi. So ni yang biasalah ni.
Sesi hari ni sebenarnya kita nak test yang ni lah. Nak test 8000 mAh ni 6S2P. So yang ni saiz besar lah, saiz 21700. So yang ni yang double ampere lah, double current dia. So last hari tu kita dah try hover dengan cruising lah, dia tak ada isu. Cuma nak test full flight time dia memang kita kena kena lebih daripada 25 minit lah untuk tengok berapa lama exactly dia tahan lah. So hari tu kita dah pakai untuk 7 inch yang lightweight yang sebelum ni. So yang ni yang biasa punya, yang 780 gram dry dia. So bila kita campur dengan bateri ni 850, lebih kurang 880 gram rasanya. So kalau campur 2, 7 campur 8, dalam 16 kilo lah. So kita nak tengok 16 kilo bawa bateri tu berapa lama dia boleh tahan lah. At least kita tahu maksimum flight time dia berapa lama, dan kita boleh plan lah kita nak fly tu jarak dia dan lama dia macam mana. So tanpa kita membuang masa, jom kita fly. Sebab sekarang ni cuaca paling baik lah. Ini yang kita tunggu-tunggu, cuaca macam ni lah. So cuaca yang orang kata pagi baru lepas hujan, baru lepas malam hujan. So bila pagi dia memang cantik lah, sebab air embun tu dia tengah nak naik lah. Lepas tu tak ada angin. Ni yang biasa kita experience. Angin tak ada macam ni memang seronok lah bila fly tu, sebab tak ada gangguan angin tu. Jadi kita punya squad tu stable. Lepas tu kita boleh tahu betul-betul current kita pakai tu berapa untuk kelajuan apa, untuk kelajuan macam mana. So dengan kuat macam ni, so kita boleh estimate lah nanti kalau kata cuaca tenang macam ni berapa lama. So kalau ada angin tu kita boleh bajet lah. Okay, jom kita sambung sekejap. Okay, update sekejap. Pukul 9.46. So pukul 9.46 ni baru kita boleh nak test yang ni lah. So tadi daripada pukul 8 tu kita test yang ni. Kita test yang ni. Kita test yang ni, yang 6S baru buat ni. So dua-dua ni pun kita dah test. So dia pakai dekat quad 5 inch lah yang ni, yang 3 biji ni. So far bateri okey lah. So yang ni kita dah try. Yang ni kita tak pakai. Biasanya kita tak pakai kat 5 inch sebab 5 inch ni dia pakai current banyak sikit lah. So yang 3 ni boleh tahan lah. So yang ni baru kita nak try lah full flight time untuk 8000 mAh, bateri saiz 21700 ni. So kita ada dua sebenarnya saiz dia, yang 8000 ni dengan yang satu lagi 10000 lah, 10 AH. So yang 10000 tu kita punya current rendah sikit, dia 40 amp. So yang ni current dia 50 amp boleh pergi lah. Dia sebenarnya 60 amp dia boleh pergi. So bateri ni kalau kita punch tu kita rasa ringan sikit lah. So kalau beza dengan yang 10000 mAh tu, bila current dia rendah, bila kita hantar input throttle tu, dia boleh pergi sampai mana dia boleh supply dia punya current sahajalah. So maksudnya kalau bateri tu tulis 40 amp current dia boleh supply, maksudnya bila kita punch tinggi ataupun kita throttle tinggi, so dia boleh supply sampai mana current dia boleh supply lah. Dia macam tu je lah. Tapi kapasiti dia memang lagi besar lah. So yang ni dia boleh punch tinggi sikit. So dia boleh throttle tinggi sikit sebab dia punya current tu boleh supply lagi tinggi lah. So yang ni lagi sedap lah sebenarnya nak fly. Tapi dia punya kapasiti je lah. So kapasiti dia limit pada 8000 mAh sahaja. So itulah.
So jom kita layan 7 inch baru kita ni. HG LRC. Memang cantik lah dia punya frame. So video sebelum ni kita dah review lah dia punya detail quad ni. So hari ni untuk flight time lah dia punya bateri tadi. Berapa lama boleh pergi untuk quad 780 gram dry dia. So bateri ni berat dia 880 gram lah. So total lebih kurang 1.5 kilo ataupun nak sampai lah 1.6 kilo. So kalau kita tambah-tambah tu dia nak sampai lah. So 15 kilo kita tengok lah nanti flight time dia berapa lama. Okay, sambung sekejap lagi. Okay, ni quad kita. So kalau iNav tu dia boleh set home point tu bila kita tekan switch lah. Tapi yang Betaflight ni rasanya tak ada. Jadi kita kena set home point tu dekat mana kita nak cucuk lipo bateri kita lah. Okay, jom kita kena cucuk kat sana lah. So ni drone kita. Jom. Okay, so kita punya apa nama, kita naik sikit lah. Kita punya LQ kita pakai 5 lah. So kalau 2 tu selalu telemetri dia asyik loss je, dia jadi cuak sikit lah. Dia sebenarnya tak ada apa-apa pun. Okay, so kita pakai 5. Okay, so dia punya apa nama, dia punya GPS dah lock. So sekarang pukul 9.53. Cuaca memang best gila hari ni. Tak ada angin, tak panas, duduk. Lepas tu terbaik lah untuk kita buat testing ni. Okay, voltage 4.08. Okay, jom. So dah 2 minit kita on. So 70 darjah Celsius je kita punya ni. Matahari dah nak naik. So voltage 4.08. Tu belum arm lah. Kalau kita arm nanti memang dia akan drop lah. So once kita arm, lepas tu kita over, kita tengok 3.9 lah, 3.9 volt. So kita terus fly lah. So yang ni kita tak ada nak cakap banyak sangat lah. Kita just nak tengok dia punya flight time. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. So ampere kita pakai 30 am. So untuk fly 1 minit tak sampai lagi lah. So everything semua okay. So kita sebenarnya dah fly tadi pakai bateri 6S. So should be tak ada problem lah. Kita punya return to home pun kita dah test. So ni kita jalan tengok 2 km macam mana. So kita pakai 400 miliwatt saja kita punya VTX. So biasanya 400 miliwatt ni pun boleh je sampai ujung sana lah, 2 kilo. So tak ada angin. Tengok kita punya apa nama, kelajuan tu 80 km per hour laju. So biasa-biasa kita cruising pakai 60 macam ni lah. So 60 km per hour macam ni lah. Tapi ni sebab kita tinggikan sikit dia punya angle kamera tu supaya
lajulah kita punya apa nama kelajuan kuat kita tu. So kalau kita tengok ini dah sampai 2 kilometer lah, hampir 2 kilometer. So signal memang nampak cantik lah, memang cantik lah. Wake up juga. Up. Okay. So tapi okey lah. Okay. So sebab kita jadi duduk tepi sikit lah. Tapi so far okey lah. So kita dah sampai 2 kilometer lah tadi. So kita try pusing sekali lagi. So ujung tu sebab dia ada tapak kemah lah. Kita takut jatuh atas kita orang lah. Tapi so far kita jalan kita punya kuat ni tak ada masalah lah. So ngaji kita kena perlahankan sikit lah. So ni jarak pada 2 kilometer. Okay, jom lah kita balik. Jauh ni kalau nak pergi ambil. So kita just jalan-jalan nak tengok kita punya performance. So untuk quad ni first time lah dia pergi 2 kilometer. So yang quad lama 7 inch kita tu 2 kilometer dia tak macam tadilah, dia ada fasa dia apa nama, dia ada blur sikit sekejap tu kan. So mungkin juga pada kita punya VTX tu lah. So VTX tu kita pakai 400 watt miliwatt saja. So mungkin pada 600 ataupun 800 saya tak ingat lah dia punya tangga yang ketiga tu. So maksimum sebenarnya 1.6 watt lah. So kita jarang guna 1.6 watt tu. Ui, 90 km per hour laju kita punya quad ni. Kejap je sampai. So ni kita dah nak sampai dalam 200 meter lagi. So dah sampai kejap je. So konon-konon kita tak ada nak sembang, tapi bila kita fly ni memang kita suka lah bila nak share apa yang kita tengah fly ni kan. Okay lah. So video ni akan forward lah. Kita just nak test dia punya bateri. So sekarang 2000 mAh. So dah berapa minit ya? 5 minit kita dah jalan. So calibration semua dah betul lah. Kita dah buat calibrate bateri ni. Okay, jumpa lagi sekejap lagi. Sayang. Ni kita test return to home lah. Dia bukan return to home lah, rescue. So kalau INEF kita panggil return to home lah. So yang ni kita pacak atas lah. Sebab yang ni memang lagi dominan lah bila kita jauh. Ini dia dah ada kat atas. So ni beta flight cuba nak turun lah. So kita boleh tengok lah. Dia tengah menurun lah. So kita akan take over kat sini lah. Okay, tarik. Okay, dia boleh landing lah. So kalau fail safe,
dia boleh landing macam tadi lah. Dia tepat pada kita punya location yang kita take off tadi. So reliable lah untuk beta flight. So dulu dia just dia tak turun lah, dia just datang ke position kita. Lepas tu mungkin dia disarm dekat atas kan. So ni kita dah boleh tengok lah dia reliable lah untuk dia rescue tadi. Jom kita sambung. 5000 mAh lagi 3000 mAh lah. So voltage 3.36. Memang banyak lagi lah. Kita dah fly 12 minit. So mungkin 20 minit boleh lah. Mungkin lah. Alright, sambung sekejap lagi. Okay, kita update. Kita dah fly 19 minit. 19 minit tak salah dengar je. 19 minit. Untuk bateri 6S 2P. 6S 2P 8000 mAh. So voltage dia masih lagi 3.12. So kalau kita ikutkan lithium ion ni, dia boleh pergi sampai 2.7. 2.7 tu kira habis lah, ngelah lah tu. Jadi yang ni biasanya kita 2.8 tu kita boleh landing lah. Tapi ni dah 3.0 ni kita dah biasanya kita akan letak warning lah 3.0 ni. So dia dah klik-klik lah. So pada OSD kita 8300 mAh. So 20 minit. So 20 minit. So untuk lithium ion ni sebenarnya kita charge full dia 4.15. So tu paling full lah sebenarnya. Cuma kita nak bubuh ataupun kita nak charge sampai 4.2 tu tak ada hal pun sebenarnya. So pengalaman kita dah pakai lithium ion ni, bateri yang kita buat testing tu setahun, memang kita charge 4.2 dia tak ada hal pun lah. So setahun kita boleh pakai. So maksudnya masih lagi reliable. Dia tak set lah orang kata. Oh okay, so ni dah 2.8. So dia dah bagi warning lah dia suruh landing. So kita landing dululah. So dia dah drop lah 2.6. Okay, sorry. Okay, kita tengok total arm kita 21,000 lah. So sorry, total arm kita 20 minit lah. 20 minit 53 saat. So lagi 7 saat dah 21 minit. So kita punya kapasiti tu 8,600 lah. 8,600. Sepatutnya dia 8,000 je. So port kita dah kembali tak warning lah. So dia dah naik balik kita punya voltage. So ni sebab first time kita test bateri ni. So sebenarnya dia akan drop dalam 3.0 tu dah kena hati-hati lah. So kalau ikutkan pun dia dah lebih 600 mAh. Sebab memang calibration kita dah buat betul lah. So maksudnya bateri ni memang kita kena hati-hati sikit lah. So dia dah naik lah 3.16. So pada voltage ni dia dah set lah. So ni kena hati-hati lah. Tapi bila dalam OSD tu dia masa kita tengah cruising memang voltage dia lebih rendah lah. Macam tadi kita tengok 2.8 tu dia dah turun cepat lah. Okay, so kita disarm dulu. Sorry, kita cabut dulu bateri. Kita nak tengok okay tak okay bateri dia. So ni kuat kita. Motor okay tak panas. So kita punya VTX pun sejuk. So ni bateri, so kita cabut dulu lah. Telemetry lost.
So untuk bateri ni kita boleh fly 20 minit. So tadi kita tengok 20 minit 20 minit 53 saat kan. Lagi 3 saat lagi dah 21 minit lah. Jadi 21 minit. So untuk pergi 10 minit, balik 10 minit lah. So kita boleh, apa kita panggil, kita boleh tahulah. So bateri kita ni okey, dia tak berapa panas, dia normal lah. Ini panas biasa lah. So 6S2P ni panas biasa lah. Okay, ni dia bateri kita. So far puas hati lah kita pakai untuk drone yang dry. Weight dia berapa? 785 rasanya. 780 punya quad yang berat macam tu. So boleh pakai 20 minit bateri ni. Lepas tu kita tak tengok pula total distance dia tadi berapa. Tapi agak-agak lah. So yang penting agak-agak berapa jauh kita jalan. Maksudnya 10 minit pergi, 10 minit balik lah. Tapi untuk save 7 minit pergi tu rasanya sebab dia jalan tadi laju kan, dalam 80 km 1 jam. Jadi biasanya kalau kita cruising 60 km sejam tu, kita ambil 60 km sejam sebab senang nak kira. Maksudnya 1 minit 1 km. Jadi kalau 9 minit kita pergi, maksudnya 9 km pada kelajuan 60 km sejam. So kalau macam tadi kita laju 80 km, kita jalan 80 km 1 jam. Jadi lagi cepatlah masa dia. Maksudnya mungkin kalau tadi kita boleh pergi 9 kilo selama 9 minit. So kalau kita nak pergi ke 9 kilo tadi tu, mungkin bawah pada 9 minit lah. 7 minit ke lebih kurang macam tu lah. So 7 minit. So kalau 10 kilo tu kita boleh jalan lah guna bateri ni. 10 kilo. So 10 kilo memang puas lah. Maksudnya kalau kita, biasanya kalau kita nak panjat gunung tu 6 km standard lah. 6 ke 7 km tu. Kalau 10 km tu memang jauh lah. Sebenarnya jauh. So yang kita pernah test pun 6 km je. Paling jauh lah yang pernah kita jalan lah. Kita tak berani nak pergi jauh lagi. So untuk quad kita, memang yang kita punya fly memang biasa kita fly 6 km lah. 4 inch itu pun kita try 6 km. 5 inch pun kita try 5 km. 6 km. So yang 7 inch yang sebelum ni pun kita dah try 6 km lah. So biasanya memang tak ada masalah lah 6 km. So lebih pada tu kita tak explore lagi. So personal record kita 6 km. So yang ni insyaAllah lah nanti kalau ada keberanian tu kita buat lebih daripada 6 km. Mungkin 7 km dululah. 7 km lepas tu baru kita ada target lain lah. Target untuk 8 km pula. So biasa orang buat main quad ni long range 10 km tu biasa je. So itu saja perkongsian kita untuk session kali ni. Bateri terbaik. 20 minit boleh pergilah. So untuk mission pergi 10 minit balik 10 minit tu boleh kira lah agak-agak lah berapa kilometer kita boleh pergi kan. So bateri untuk hari ni pun semua dah habis. So semua kita dah test. So kita jumpa lagi. Thank you. Good job. Okay, ni kita dah fully charge. Jom kita tengok. So kalau tengok dia 8.4 lah. Ni yang kita fly tadi. So, ni dah full lah 4.19 kita charge dia. Macam tu lah voltage dia. Okay, itu saja. Sekejap.